mendirikan as-salah. Mereka mendirikan as-salah. Dalam ayat-ayat Al-Quran dia tak sebut yusallun, tak. Hanya dalam surah wailul lil musallin ada. Neraka wail bagi orang yang sembahyang. Ya. Tetapi untuk orang yang iqamatus salah ni dia akan dapat syurga. Tapi bagi orang yang hanya sembahyang saja, itu tak tentu dia tu masuk syurga ke, mendapat keampunan Allah Ta'ala ke. Kerana sekadar musallin dia tak jadi, dia kena iqamatus salah. Wa ma kana salatuhum 'inda al-bait illa mukaa. Muka' ni maknanya main-main. Salah juga kan. Tetapi sifat orang yang muttaqin ini, mereka yang mendirikan salah, mereka yang mengerjakannya dengan menunaikan hukuknya, ayyatu nabiha bihuquqiha, mereka melakukannya salah tadi dengan kewajiban yang wajib-wajib, yang sunat-sunat, syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, dan kesempurnaan yang ada pada salah tadi. Jadi kesempurnaan yang ada pada salah itu dia ada 5 perkara. Yang pertama ialah keyakinan. Keyakinan bila kita salah bermakna kita berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, di mana kita akan dapat apa yang kita mohon dari Allah Ta'ala. Yakin. Itu salah. Yang keduanya, kita mengerjakan salah dengan cara yang betul, tidak batal, tidak makruh. Salah kita sempurna. Salah kita sempurna dari segi rukun dia, syarat-syarat dia. Dan yang ketiga pula ialah mengerjakan salah dengan rasa raghbah yang tinggi, bukan dalam keadaan malas. Pada sifat malas sembahyang ini ialah di antara sifat munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ini sifat orang-orang munafik. Bila mereka bangun kepada sembahyang, mereka bangun dalam keadaan yang malas. Jadi orang yang mendirikan salah ini, dia tidak boleh ada sifat munafik dalam salah dia. Bermakna dia bangun dengan rajin, dia seronok bersembahyang, dia rasa ketenangan dalam salah dia. Dan kalau dia tak salah, maka dia rasa gelisah. Ini adalah sifat Rasulullah. Dan yang ketiga, yang keempatnya pula, sifat salah yang sempurna ialah khusyuk. Bererti hati kita tetap dengan Allah Ta'ala. Kita sedar bahawa kita sedang sembahyang, kita sedang di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita sedar benda itu. Itu tanda khusyuk. Khusyuk dengan rajin itu lain. Mana rajin kan, sebelum kita nak solat kita rajin, sebelum lagi kita bangun untuk solat dalam keadaan
yang gembira, yang seronok. Kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu satu sifat yang berjaga dengan sifat malas. Kemudian sifat yang keempatnya ialah khusyuk. Khusyuk dalam salat ini bermaksud anggota kita diam, tak ke sana sini, mata tak ke sana sini, tubuh badan kita tetap tegak, tidak bermain-main, dan hati kita juga tidak merayau ke mana-mana. Jadi hati kita tetap dalam solat tadi, sama ada kita mengingati Allah Ta'ala di hadapan kita, ataupun Allah Ta'ala melihat kita, ataupun kita menikmati baris-baris ayat dan doa-doa dalam solat tadi. Ini dikatakan khusyuk, sifat yang keempat. Dan sifat yang kelima dari solat itu ialah kita melakukan sembahyang hanya semata-mata kerana Allah, bukan kerana makhluk. Jadi bila ada kelima sifat ini, yang pertama ialah yakin, yang kedua ialah betul, sahih solat kita, tidak silap. Yang ketiga ialah kita rasa rajin untuk mendirikan solat tadi. Yang keempat ialah khusyuk, tetap hati kita semasa kita dalam solat. Dan yang akhirnya ialah kita melakukan solat itu dari awal hingga ke akhirnya dengan ikhlas. Dan inilah yang dikatakan iqamatus solat, ayatuna biha bihuquqiha, mengerjakan dengannya dengan segala hak-hak dan tuntutan solat tadi. Ini diantara sifat yang kedua. Ini sifat yang kedua bagi orang-orang yang bertakwa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma, dan sebahagian daripada apa yang kami beri rezeki akan mereka itu. Ini diantara sifat al-muttaqin, ialah yang mana Allah Ta'ala beri rezeki kepada kita dari segi harta, dari segi ilmu, pengetahuan, kekayaan, kesenangan. Itu adalah rezeki. Harta adalah rezeki, anak pinak adalah rezeki, keluarga adalah rezeki, kemudian ilmu juga adalah rezeki juga. Yunfiquna, mereka membelanjakan semua kurniaan Allah Ta'ala itu fi ta'atillah, dalam mentaati perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala beri harta guna untuk taat. Allah Ta'ala beri anak, isteri, keluarga, apa kegunaannya? Untuk taat kepada Allah. Allah Ta'ala beri kesihatan tubuh badan pada kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala beri ilmu kepada kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mari kita membelanjakan semua itu pada mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana rezeki yang Allah Ta'ala limpahkan kepada kita, janganlah kita menyeleweng pula. Kita guna untuk pembaziran. Ada apa harta banyak? Kita guna untuk melakukan kemungkaran. Na'udzubillah min zalik.
Ini dosa besar. Allah Ta'ala limpahkan nikmat, kesenangan, kita guna untuk hiburan, bukan mentaati Allah Ta'ala dah. Jadi di situ Allah Ta'ala buka kepada kita. Jadi orang-orang yang muttaqin ini, apa yang Allah Ta'ala beri, apa yang Allah Ta'ala kurniakan itu dibelanjakan dalam ketaatan kepada Allah. Dan وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Ini sifat yang muttaqin pula. Dan mereka-mereka yang beriman dengan apa yang diturunkan kepada kamu, yaitu Al-Quran, dan apa yang diturunkan sebelum daripada kamu, yaitu Taurat, Injil, dan lain-lain lagi lah yang diturunkan kepada Rasul-Rasul itu. Jadi kita beriman, bukan ada modal apa-apa tak. Kita nak beriman dengan Taurat tak? Kita nak beriman dengan Injil, beriman, apa salah? Beriman dengan Al-Quran, percaya kepada Al-Quran. Jadi dia kena melangkah satu langkah lagi, ialah beriman dan beramal dengan Al-Quran. Jadi dikatakan bahawa ayat ini diturunkan pada mereka yang beriman dengan Nabi Isa alaihissalam, dan kemudian mereka dapat bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti Abdullah bin Salam, Ammar bin Yasir, Salman, An-Najashi, dan lain-lain lagi. Jadi ini yang dikatakan wa ma unzila min qablik, wa ma unzila min qablik. Jadi bima unzila ilaik ini adalah musyrikul Arab, yang mana mereka ini